Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya menyeru diri saya dan para hadirin sekalian agar kita sama-sama memperkukuhkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Karena sesungguhnya orang yang benar-benar berjaya di akhirat kelak hanyalah mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, pada tahun ini kita masih diberikan peluang untuk meraihkan kedatangan bulan Zulhijjah yang penuh kemuliaan dan barakah. Bulan di mana puluhan ribu umat Islam Malaysia dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menyertai jutaan umat Islam seluruh dunia mengerjakan ibadah haji di Makkah Al-Mukarramah. Oleh itu, maka mimbar Jumat hari ini ingin membicarakan khutbah yang bertajuk falsafah pensyariatan ibadah haji. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, dalam surah Al-Hajj ayat ke-27 dan 28, Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan Nabi Ibrahim alaihissalam menyeru kepada seluruh manusia supaya mengerjakan haji di Baitillah Al-Haram. Dengan surat tersebut, maka datanglah para jemaah dari seluruh pelosok dunia berhimpun di Makkah Al-Mukarramah mengerjakan ibadah haji setiap tahun. Mereka bukan sahaja datang menunaikan syiar ibadah haji, bahkan mereka dapat menyaksikan pelbagai faedah dan pelajaran yang menjadi falsafah di sebalik pensyariatan ibadah haji kepada manusia. Sesungguhnya dalam ibadah haji tersirat beberapa falsafah besar yang wajib dihayati dalam kehidupan harian umat Islam. Antaranya ialah, pertama, ibadah haji merupakan ikrar ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada bulan ini, umat Islam seluruh dunia datang ke Mekah Al-Mukarramah dengan matlamat yang satu. Mereka datang dengan jiwa tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala pujian, sanjungan, kenikmatan dan kekuasaan yang mereka miliki semuanya dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang ibadah haji dilaksanakan syiar labbaika Allahumma labbaika labbaika la syarika la labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika la. Sentiasa berkumandang dengan penuh semangat, mereka melakukan ucapan, ya Allah, hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu, hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu, hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu. Tuhan yang tiada sekutu bagimu, hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu. Sesungguhnya segala pujian, nikmat dan kerajaan adalah milik kepunyaan-Mu dan tiada ada sekutu bagimu. Inilah ikrar ketauhidan pengesaan Allah Subhanahu wa taala, mengakui sepenuhnya pengabdian diri kepada pemilik dunia dan alam ini. Semuanya hanyalah milik sepenuhnya bagi Allah Subhanahu wa taala. Ikrar ini hendaklah menjadi darah daging kehidupan jemaah haji dan umat Islam sepanjang zaman. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, falsafah kedua di sebalik ibadah haji ialah ibadah haji menyemai roh pengorbanan yang suci. Dalam melaksanakan ibadah haji, harta, tenaga dan masa perlu dikorbankan. Keselesaan hidup, ketinggian pangkat, keegoan diri dan keseronokan dunia terpaksa dilupakan. Hanya orang yang benar-benar beriman sahaja yang mampu mengorbankan semua perkara tersebut. Para hujjah yang sanggup mengorbankan perkara-perkara tersebut demi menyahut perintah Allah Subhanahu wa taala.
sudah pasti akan terbentuk dalam jiwa mereka erti dan semangat pengorbanan dalam semua perkara kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yakin harta dan apa sahaja yang dimiliki apabila digunakan untuk jalan kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, kesannya akan semakin bertambahlah keberkatan hidupnya. Mereka yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang menginfakkan hartanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Saba ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur rasiqin. Shadaqallahul azim. Dan artinya, dan apa-apa sahaja yang kamu nafkahkan, maka Allah akan menggantikannya dan dialah pemberi rezeki yang sebaik-baiknya. Begitu juga Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma naqasat sadaqatu min mali. Shadaqallahul azim. Sedekah, yaitu artinya sedekah tidaklah mengurangi harta kita. Riwayat Muslim. Imam Al-Nawawi ketika mensyarahkan hadis ini berkata, kekurangan harta disebabkan infak pada jalan Allah akan ditutup dengan keberkatannya atau ditutup dengan pahala di sisi Allah. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Yang ketiga, ibadah haji merupakan lambang kesatuan ummah, sesuatu yang tidak dapat disangkal lagi bahawa setiap kali kedatangan musim haji, kota Mekah Al-Mukarramah akan dibanjiri oleh jutaan umat Islam. Mereka datang dari serata pelosok dunia, dari pelbagai bangsa dan bahasa, dari pelbagai warna kulit dan budaya. Ada yang bangsawan dan rakyat biasa. Semuanya datang untuk matlamat yang satu, yaitu melaksanakan syiar ibadah haji. Mereka semua berwukuf di padang Arafah yang sama dengan pakaian yang sama. Pada hari yang sama mereka bertawaf dan bersa'i di tempat yang sama. Semua ini menggambarkan bahawa kesatuan fikrah, amalan dan tindakan dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala merupakan tuntutan syarat yang tidak boleh dipandang ringan. Semua perbezaan warna kulit, budaya, bangsa, bahasa dan martabat sosial hanyalah untuk kita berkenalan-kenalan. Karena yang mulia di sisi Allah hanyalah mereka yang lebih bertakwa atau ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unza waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Shadaqallahul azim. Artinya, wahai umat manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan, dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak, supaya kamu berkenalan-kenalan dan beramah mesra antara satu dengan yang lain. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih baik takwanya di antara kamu, bukan yang lebih keturunan atau bangsanya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, bagi mengakhiri khutbah ini, marilah kita pahami dan ambil pengajaran daripada tausiah berikut. Yang pertama, umat Islam hendaklah yakin bahawa ibadah haji adalah lambang kesatuan ummah dalam melaksanakan ketaatan dan pengorbanan, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan mengagungkan syiarnya. Yang kedua, umat Islam disuruh supaya sentiasa mempersiapkan diri untuk berkorban harta dan masa dan tenaga demi menyahut perintah Allah Subhanahu wa taala serta mendaulatkan syariatnya. Yang ketiga, umat Islam hendaklah sentiasa ikhlas dalam melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan dalam setiap pengorbanan yang dilakukan supaya mendapat ganjaran dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu
منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا بائس الفقير. Sadaqallahul azim. Dan artinya, maksudnya, dan serukanlah umat manusia untuk mengerjakan ibadah haji, nescaya mereka akan datang ke rumah Tuhanmu dengan berjalan kaki dan dengan menunggang sejenis-sejenis unta yang kurus dan yang datangnya dari berbagai jalan dan ceruk rantau yang jauh, supaya mereka menyaksikan berbagai perkara yang mendatang faedah kepada mereka serta memperingati dan menyebut nama Allah pada hari-hari tertentu kerana pengurniaannya kepada mereka dengan binatang-binatang ternak untuk dijadikan korban. Dengan yang demikian makanlah kamu dari daging binatang-binatang korban itu dan berilah makan kepada orang yang susah, yang fakir miskin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimina wa razaqana minat thayyibati. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat. Innallaha wa malaikatahu yusallu 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma firil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'ud du'a qaribun mujibud da'wat wa yaqadil hajat qadiyal hajat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika binabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal usma an tahfaza bi aini inayatikar rabbayaniyah wa bi hibsa wa qayitikal samadaniyah. Jalalata malikina Muazzim Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idris Syah Al-Hajj Ibnu Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Syah Al-Hajj. Allahumma adimil auna wal hidayah wat taufiq was sihata was salamah minka liwali ahdi Selangor Tunku Amir Syah Ibni Sultan Sarafuddin Idris Syah Al-Hajj fi amni wa salihin wa afiyah bimannika wa karamah ya zal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahumah muslihaini lil mawazzifina wal ra'iyati wal bilad wa balligh maqasidahuma la tariqil huda war rasyad. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan solat fardu 5 waktu secara berjemaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor, dan menginfak harta pada tabung infak jariah umat Islam Selangor yaitu Tijari, dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan yaitu YIDE. Jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah
kekuatan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat serta menjauhi kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab dan jauhi dari negeri kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah. Serahkan tanggungjawab pemimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau kami di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Allahumma ya dafi'al bala'i idfa anna hazal wabai wal balai wal marad wasyada'i wal mihan wal bi lutfika ya latifu innaka ala kulli syai'in qadir wal bil ijabati jadir rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.